Terdapat beberapa uh, siri taklimat telah diberikan kepada pihak kami juga di Perikatan Nasional oleh Kementerian Dalam Negeri berhubung dengan cadangan pidaan perlembagaan bahagian tiga, bahagian tiga ini adalah perlembagaan. Perlembagaan ini di belakangnya ini ada banyak bahagian-bahagian, bahagian satu, dua, tiga dan sampai ke banyaklah bahagian-bahagiannya ini. Jadi yang berkaitan ini adalah bahagian tiga kepada perlembagaan persekutuan. Saya ingin menarik perhatian uh, uh, yang pertamanya kepada rakan-rakan media kepada uh, perkara 159 ya. 159 perlembagaan tajuk dia pindaan perlembagaan. Ya, pindaan perlembagaan. Perkara 159 fasal 5. Ah ha, perlembagaan dia baca begitu. Perkara fasal, artikel, clause. Ha, fasal 5 dia kata sesuatu undang-undang yang membuat satu pindaan kepada fasa 4 perkara 10 apa-apa undang-undang diluluskan peruntukan bahagian 3 ha, ini yang berkaitan eh. ini bahagian 3 eh. tidaklah boleh diluluskan tanpa persetujuan majlis raja-raja conference of rulers ini adalah 1595 ha, perkara 159 fasa 5 jelas kami telah uh, membuat uh, beberapa apa ni, pertanyaan dan juga minta penjelasan daripada yang berhormat uh, Menteri dalam negeri sendiri termasuk pada hari ini sendiri. Uh, beliau telah menyatakan bahawa cadangan pindaan ini yang terkini yang telah dijadikan rang undang-undang ini ini dipanggil Blue Bill, uh, rang undang-undang biru. Blue Bill ini adalah uh, rang undang-undang yang akan dibahaskan. Mengikut uh, Yang Berhormat Menteri uh, Dalam Negeri Dengan penuh hormatnya with due respect Dia kata pindaan terakhir Yang nak menjadikan uh, bil ini Telah disembahkan kepada Yang Deputuan Agong Semasa Yang Berhormat Perdana Menteri Mengadak uh, Yang Deputuan Agong Sebelum mencurah kabinet Itu amalan biasa Kami berpendapat bahawa Peruntukan 1595 jelas expressly stated secara tersurat bukan tersirat, tersurat expressly stated ianya mesti mendapat kelulusan daripada majlis raja-raja bagi kami, majlis raja-raja adalah mesyuarat majlis raja-raja, 9 -Raja, orang raja-raja dan juga yang dipertuan negeri yang dipertuan agung adalah entiti satu, bukannya majlis raja-raja, jadi persoalan di sini kepada pihak kerajaan adakah kerajaan memenuhi apa 1595 ni untuk mendapat persetujuan dia kata di sini persetujuan the consent of the conference of rulers consent bukan kata a uh, rujuk-rujuk begitu kena dapat consent ini kata perlembagaan jadi itu isu yang besar isu yang kedua ialah apabila kami mendapat taklimat ini taklimat ni panjang mengambil masa lebih 2 jam saya rasa Ha, dengan uh, uh, apa ni penjelasan daripada jabatan-jabatan di bawah Kementerian Dalam Negeri termasuklah Jabatan Pendaftaran Negara dan juga a uh, KSU sendiri kita dapati bahawa apa yang telah diberikan taklimat kepada kami perkara-perkara yang a uh, besar dan utama telah tidak dimasukkan di dalam uh, cadangan ataupun rang undang-undang ini Inilah yang saya tadi dalam dewan saya bangkit. Setelah uh, menteri mengemukakan bacaan kali pertama, sebelum disokong kita bangkit, pihak berakan bangkit memohon penjelasan kenapa uh, draft ataupun bill ini berbeza dengan taklimat yang diberikan kepada kita. Sebagai sebuah uh, kerajaan yang katanya ingin mengadakan reform, uh, reform institusi termasuk parlimen sepatutnya libat urus itu adalah antara perkara yang penting. Jadi dalam lebar urus diberikan perkara yang lain, uh, yang sampai yang lain. Kami order yang lain, dapat yang lain. Ha, itu musim sekarang ini. Antara perkara yang amat-amat uh, besar yang uh, tidak dimasukkan di dalam perlembagaan ini adalah uh, apa ni perkara yang berkaitan dengan uh, anak anak, anak. Terdampak. Terdampak. Dia panggil anak terdampak, foundling baby. Ha, foundling baby ini tidak dimasukkan. Kami telah diberikan taklimat bahawa bayi-bayi yang dijumpai terdampak, yang tidak tahu asal-usulnya dan sebagainya, pada masa ini, ianya secara automatik menjadi warga negara apabila ianya lahir di disahkan lahir di satu tempat dalam dalam uh, persekutuan dan isterinya bermastautin Ha, reside atau resident di, di kawasan itu dia menjadi uh, apa ni warganegara secara automatik. Apa yang dicadangkan sebelum ini, ha, kami pun ada prosedur selepas pindaan yang dicadangkan ialah dia ada istilah pelembagaannya KKU, kuat kuasa undang-undang, force of law. Yang satu lagi by registration. Force of law ni maknanya uh, uh, warganegara automatik bila lahir dalam keadaan itu, automatik mendapat mendapat uh, warganegara. Dicadangkan oleh kerajaan sebelum ini dalam taklimat kepada kami ialah ianya tidak boleh secara automatik mesti uh, melalui pendaftaran. Uh, pendaftaran by registration. By registration ni maksudnya dia kena ada permohonan, ada siasatan, ada apa ni laporan-laporan yang menyokong uh, supporting documents dan sebagainya. Uh, termasuklah sehingga kami diterangkan dokumen yang perlu CJ kelahiran, CJ anak angkat, laporan polis, laporan pelindung JKM, keratan akhbar mengenai kanak-kanak yang dijumpai jika ada. Sampai begitu sekali, telitinya ataupun ketatnya uh, dikenakan permohonan untuk seseorang orang yang dijumpai ini, bayi dijumpai untuk disahkan sebagai seorang warganegara. Tiba-tiba peruntukan ini tidak dimasukkan di dalam rang undang-undang ini iaitu perkara 15 A 2, 15 A 2. Hmm. Jadi itu yang kami anggap bahawa ianya satu perkara yang tidak sepatutnya berlaku dan uh, apa ni uh, sekarang ni ada 15A dia tidak ada satu dua hanya satu satu clause saja 15A dicadangkan di sini dimasukkan pindaan baru perkara 15A2 iaitu perkara yang saya sebutkan tadi jadi perkara ini kami telah mengadakan perjumpaan dengan uh, Yang Berhormat Menteri sekejap tadi bersama Yang Berhormat Ketua Pembangkang dan uh, beliau memberikan uh, penjelasan penjelasan yang bagi kami kami tidak boleh uh, terima sebagai satu alasan yang justifiable yang mempunyai justifikasi termasuklah apa ni consent uh, persetujuan daripada majlis raja-raja dan juga uh, kenapa ianya tidak dimasukkan pindaan yang dicadangkan uh, apabila dia mengatakan yang dibentangkan ini cadangan dia kata yang ni yang final itu dia panggil apa ni you shift the goal post dia tukar kan uh, tiang gol uh, itu itu tak boleh diterima lah uh, ini yang dicadangkan kalau betul-betul dia nak ni bentangkan balik kepada kita kenapa dia tidak nak masukkan 15 a 2 ni di dalam uh, undang-undang ini okey itu uh, apa yang menjadi concern uh, pihak pemangkang pada hari ini ya yeah. okey Ya. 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 Ya, sekarang ini keadaannya adalah automatic uh, citizenship. Kerajaan sendiri, the present government, the government of the day, come up with the proposed amendment to Article 15A2 to create no more automatic Citizenship, You must go through registration Itu cadangan kerajaan dulu But why all of a sudden ditukar? Kami tak tahu Kami boleh bersetuju dengan cadangan yang dulu Tetapi tidak Mungkin boleh jadi tidak cadangan yang sekarang ini Kerana faktor-faktor yang banyak yang kami akan bahaskan di dalam Dewan nanti Not here Ya yeah. Okey, clear. Okay. Thank you. Ya, yeah, kita salah satu daripada cadangan itu. Amalan biasa dalam parlimen apabila satu-satu bil ini mendapat uh, tentangan yang uh, berfakta daripada pihak pembangkang ataupun kadang-kadang daripada kerajaan sendiri ya. Uh, Sebagai contoh uh, semasa Perikatan Nasional dulu bil GEG uh, -E Ha uh, -E yang dibawa oleh Yang bermak Menteri Kesihatan pada masa itu kerana dibantah bukan sahaja oleh pembangkang, oleh kerajaan juga telah di-refer kepada special select committee uh, jatang kuasa khas uh, parlimen, jadi dalam hal ini pun kami bersetuju, kalau sekiranya ia dirujuk balik, itu pun cadangan yang diberikan oleh yang berhormat ketua pembangkang kepada menteri dalam negeri sekejap tadi why not you hold on uh, we give uh, ample time to everyone to all the stakeholders including NGO uh, to come up with their propose uh, their proposal or their suggestion and then kita boleh buat once and for all the complete uh, amendment to the constitution itu yang kita harap ya